Sejak kebelakangan ini, Malaysia seolah-olah dilanda ribut faktor Cina. Dalam tempoh 3 minggu yang singkat, kes melibatkan warga Cina berlaku berturut-turut, insiden tikaman di kampus universiti, pergaduhan ganas di lapangan terbang antarabangsa, serangan rawak di jalan raya, ubutan oleh lelaki berbaju hitam di pasar malam, malah kawasan larangan Kementerian Pertahanan juga diceroboh untuk rakaman udara. Insiden-insiden ini sudah jauh melampaui isu keselamatan awam biasa, malah menimbulkan kebimbangan sama ada ia tersembunyi aktiviti penyusupan dan perisikan yang lebih mendalam. Hakikatnya, penyusupan jarak jauh Parti Komunis Cina sebelum ini sering dianggap tertumpu kepada Amerika Syarikat dan Eropah, namun kini semakin merebak ke Asia Tenggara. Pada 6 Ogos, satu insiden mencurigakan berlaku melibatkan 2 lelaki warga negara Cina yang didakwa cuba mengintip di kawasan larangan keselamatan Malaysia. Menurut laporan media tempatan, kedua-dua lelaki berusia 20 dan 27 tahun itu ditangkap ketika mengendalikan drone di padang bola berhampiran bangunan Kementerian Pertahanan. Pasukan tentera dan polis yang sedang membuat rondaan terus menahan mereka serta merampas drone dan kad memori. Pada 13 Ogos, mereka dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan melanggar undang-undang kerana merakam di kawasan larangan. Ketika siasatan, mereka mendakwa hanya mengikut arahan majikan untuk membuat rakaman, tetapi kononnya tidak tahu tujuan sebenar. Walaupun memiliki dokumen perjalanan yang sah, mereka tetap dituduh kerana melakukan aktiviti pengintipan di kawasan larangan. Dalam perbicaraan, selepas pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin melalui jurubahasa, mereka mengaku tidak bersalah. Hakim menetapkan sebutan semula pada 11 September untuk lantikan peguam dan penyerahan dokumen, namun tiada jaminan diberikan. Ramai netizen memberi komen pedas. Ini pencurian maklumat ketenteraan secara terang-terangan, dan kita mesti lebih waspada. China semakin mencurigakan dalam tindak tanduknya terhadap negara jiran. Kini, ramai mula menyoal semula keputusan kerajaan membuka laluan tanpa visa kepada warga China, kerana ia bukan sahaja mengancam keselamatan awam, malah juga menggugat keselamatan negara serta kedaulatan Malaysia. Belum reda isu pengintipan, pada 15 Ogos 2025 berlaku satu lagi insiden penindasan rentas negara dari China yang dilaporkan berlaku di Malaysia. Sekumpulan lelaki dan wanita yang disyaki warga China, lebih kurang 10 orang, yang dipercayai diarahkan oleh kedutaan China didakwa merampas papan pameran Falun Gong di tempat berhampiran Tugu Negara Kuala Lumpur. Kumpulan itu mendakwa diri mereka sebagai polis China, sekaligus mencetuskan kebimbangan masyarakat terhadap pencabulan kedaulatan negara. Menurut laporan media tempatan, seorang pengamal Falun Gong Malaysia, Puan Yong mendakwa 7 lelaki yang memperkenalkan diri sebagai anggota polis China telah mengambil papan pamerannya secara paksa berhampiran Tugu Negara. Pameran tersebut telah ditempatkan di laluan pejalan kaki menuju monumen itu sejak 3 bulan lalu dengan tujuan memberi penerangan kepada orang ramai mengenai Falun Gong. Saya mengejar mereka dan meminta barang dikembalikan. Seorang daripadanya berkata, "Kami polis China. Mereka tidak hiraukan saya dan terus beredar," kata Puan Yong kepada media. Beliau menyatakan rasa terkejut terhadap tindakan kumpulan itu. Perkara seperti ini sama sekali tidak sepatutnya berlaku di Malaysia. Malaysia ialah sebuah negara yang berpegang pada undang-undang. Saya benar-benar tidak faham bagaimana kumpulan ini boleh bertindak sebegitu, melanggar undang-undang secara terang-terangan pada waktu siang, katanya. Selepas insiden itu, Puan Yong membuat laporan polis. Beliau menegaskan tindakan tersebut jelas mencabul undang-undang Malaysia serta berharap pihak berkuasa segera mengambil tindakan bagi menjamin keselamatan masyarakat. Polis kini sedang menjalankan siasatan. Seorang pengulas berpendapat, Parti Komunis Cina, PKC, sudah lama diketahui mendirikan balai polis haram di serata dunia untuk menjalankan penindasan rentas negara. Di negara-negara Asia Tenggara, fenomena ini lebih serius lagi. Mereka bukan untuk membanteras rakyat Cina yang melakukan jenayah di luar negara, tetapi untuk menindas individu yang menentang PKC serta aktiviti berkaitan, yakni menyebarkan otoritarianisme. Masalahnya, negara tempatan sering tidak berani bersuara, malah ada yang membiarkan operasi mereka, sehingga memberi ruang kepada orang PKC bertindak sewenang-wenangnya di tanah air sendiri. Ini sesuatu yang memalukan. Malah sebenarnya kedaulatan negara telah dicerobohi, dan itu amat menyedihkan. Perkara ini juga sepatutnya menjadi amaran kepada rakyat Malaysia. Kemasukan besar-besaran rakyat Cina mungkin membawa kepada masalah kawalan keselamatan sosial, malah menjejaskan keselamatan negara. Pada 14 Ogos,
seorang blogger terkenal Khairul Azri menulis di Facebook bahawa sejak akhir Julai, insiden yang melibatkan rakyat Cina berlaku berturut-turut di Malaysia, seolah-olah satu kes belum selesai, kes lain pula menyusul. Pada akhir Julai, sebuah universiti swasta di Selangor gempar apabila seorang pelajar lelaki warga negara Cina menikam bekas teman wanitanya sesama pelajar dengan pisau. Pada malam 6 Ogos, beberapa sukarelawan Pusat Tuidang, keluar Parti Komunis Cina, yang menjelaskan kepada orang ramai tentang sifat jahat Parti Komunis Cina, serta membantu pelancong Cina yang mahu keluar daripada PKC di Pasar Malam Taman Kongnot, telah diugut oleh sekumpulan lelaki berpakaian hitam yang garang, mengarahkan mereka segera beredar. Sukarelawan itu merasa keselamatan mereka sangat terancam, lalu membuat laporan polis pada malam tersebut. Mereka mengesyaki PKC telah mengupah kumpulan Samsung untuk mengugut rakyat Malaysia yang sedang menjalankan aktiviti sah. Selain itu, pada 13 Ogos didapati seorang wanita warga Cina menyerang pegawai imigresen di lapangan terbang KLIA. Dan lebih mengejutkan ialah, pada hari yang sama, seorang wanita Cina lagi membawa kereta melanggar 3 motosikal di Kajang malah mengeluarkan pisau menikam orang sekelilingnya. Dan satu kes lain ialah 2 lelaki warga Cina yang menceroboh kawasan larangan pertahanan negara. Blogger itu mempersoalkan, dalam tempoh 3 minggu singkat, kes-kes melibatkan rakyat Cina berlaku di kampus universiti, kawasan pertahanan, jalan raya di bandar, pasar malam serta lapangan terbang antarabangsa. Walaupun lokasi berbeza, tetapi masa kejadiannya berturut-turut sehingga menimbulkan kebimbangan. Bila Malaysia menjadi destinasi utama rakyat Cina, adakah mekanisme saringan dan pemantauan kita cukup ketat untuk melindungi keselamatan awam? Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, PKC giat mengembangkan pengaruh ke luar negara, termasuk menggunakan rakyatnya, malah rakyat negara lain sebagai ejen perisikan. Tetapi, sebelum ini kes-kes sebegitu lebih banyak berlaku di negara barat. Seawal September 2023, Wall Street Journal memetik pegawai Amerika Syarikat yang mendedahkan bahawa ramai rakyat Cina menyamar sebagai pelancong untuk menceroboh pangkalan tentera dan tapak pelancaran roket Amerika Syarikat tanpa kebenaran. Kes sebegini sudah mencecah ratusan kali. Pihak Amerika Syarikat mengesyaki ia adalah sebahagian daripada aktiviti perisikan untuk menguji tahap keselamatan fasiliti tentera mereka. Ada kes berlaku di kawasan pedalaman jauh dari lapangan terbang awam, hampir tiada pelancongan. Namun ada juga kes membimbangkan, contohnya individu mendakwa telah menempah bilik hotel dalam kawasan pangkalan tentera Amerika Syarikat dan cuba melepasi kawalan keselamatan. Namun, Amerika Syarikat sukar mendakwa mereka sebagai perisik secara rasmi. Kebanyakan kes hanya dikenakan tahanan jangka pendek atas kesalahan pencerobohan haram. Sementara itu, kerajaan Cina biasanya menepis dengan alasan fitnah semata-mata. Emily Harding, penyelidik di Center for Strategic and International Studies, berkata kepada media Amerika Syarikat bahawa cara PKC ini sudah diketahui umum dalam komuniti perisikan. Mereka sanggup hantar ramai orang untuk mengutip maklumat, walaupun ada sebahagian kecil ditangkap. Kerajaan Amerika Syarikat sukar membuktikan selain daripada kesalahan pencerobohan, sedangkan yang tidak ditangkap mungkin berjaya mendapatkan maklumat berguna. Baru-baru ini, kegiatan pengintipan PKC juga mencetuskan krisis di Eropah. Pada Mei tahun ini, Britain, Jerman dan Belgium melaporkan kes perisik Cina secara berturut-turut. Pejabat perisikan UK memberi amaran bahawa taman dan pub berhampiran Parlimen Britain telah dipasang alat pengintip oleh ejen PKC untuk mencuri maklumat perbualan ahli parlimen. Seorang pakar isu Cina menegaskan, insiden sebegini sebelum ini hanya berlaku di negara barat yang dianggap musuh oleh PKC. Kini, malah Malaysia, sebuah negara yang mesra Beijing, turut terpalit, jelas menunjukkan sistem perisikan PKC tidak mengenal sempadan dan tidak mempunyai kawan sebenar. Pakar turut mengingatkan, ini bukan masalah Malaysia sahaja. Singapura juga berdepan risiko. Walaupun hubungan Singapura dengan Beijing sangat rapat, kemungkinan PKC mencampuri keselamatan negara tetap ada. Pada 18 Julai tahun ini, Menteri Penyelaras Keselamatan Negara Singapura, K. Shanmugam, mendedahkan bahawa negaranya sedang menghadapi serangan siber serius terhadap infrastruktur penting. Siasatan mendapati ia dilakukan oleh satu entiti yang sangat canggih, dikenali dengan kod UNC 3886. Pihak berkuasa Singapura tidak mendedahkan pihak yang menyokong kumpulan itu, tetapi syarikat keselamatan siber mandian, milik Google,
sebelum ini telah mengesahkan bahawa UNC 3886 ialah sebuah kumpulan pengintipan siber yang ada kaitan dengan China dan telah terlibat dalam pelbagai serangan di seluruh dunia. Seorang pengulas berkata, sama ada Singapura, Malaysia atau negara Asia Tenggara lain, tidak seharusnya tunduk kepada PKC. Kerana walau apapun sokongan yang ditunjukkan, PKC tetap akan mencabul hak dan keselamatan anda. Beliau percaya, isteri bekas Perdana Menteri Singapura, Ho Ching, melihat perkara ini dengan jelas. Pada April tahun ini, Ho Ching pernah berkongsi sebuah artikel ulasan yang menyatakan bahawa gaya kepimpinan Xi Jinping sepanjang 12 tahun lalu umpama ketua Samsung, tetapi kini terpaksa meminta kerjasama daripada negara jiran yang sudah lama dieksploitasi oleh Beijing. Ini menunjukkan betapa parahnya keadaan China pada masa kini. Baiklah, inilah cerita hari ini. Sila bagi like, share dan subscribe jika rasa okey dan terima kasih menonton.